Oke, kita masuk dalam soalan esai. Sejauh manakah jumlah sinaran matahari menyebabkan berlakunya ketidakseimbangan penerimaan bayangan matahari mengikut kawasan? Oke, kalau soalan sejauh manakah kita sudah tahu kan? Kita asal soalan sejauh manakah kita mesti ada masukkan faktor-faktor lain. Di contohnya kita mulakan untuk jumlah sinaran matahari dulu, sebab ini adalah yang dia minta. Jadi suara output surya, maksudnya bahangan daripada surya itu berapa banyak yang dia keluarkan. Itu adalah yang mempengaruhi, sebab kalau macam keadaan yang, sebab kita di bumi ini berbentuk sfera, jadi kawasan kita tidak sama dengan kawasan-kawasan yang lain. Jadi itulah menyebabkan output surya itu berbeza dari setiap kawasan. Jadi jarak permukaan bumi dari matahari itu pun berbeza juga, sebab kita berbentuk sfera. Jadi kawasan timur dan juga barat kadang tidak sama dengan penerimaan matahari kita di kawasan Khatulistiwa. Tempo siang dan malam juga mempengaruhi ketidakseimbangan penerimaan bahangan matahari mengikut kawasan. Sebab apabila musim luru ataupun apabila musim sejuk berlaku ataupun musim panas, kawasan di hemisfera utara kadang, kalau musim panas di hemisfera utara dia punya masa waktu siangnya lebih panjang daripada waktu malamnya. Begitu. Kalau di hemisfera selatan pula waktu malamnya lebih panjang daripada waktu siangnya. Jadi itu yang menyebabkan dia berbeza daripada penerimaan bahangan surya lah. Oke, jadi faktor-faktor lain pula. Yang pertama ialah perbezaan latitude. Jadi macam yang saya cakap tadi, kita punya kawasan ini berbeza-beza. Sedangkan zon masa kita pun tidak sama. Jadi kalau perbezaan latitude itu, jadi penerimaan kadang ada kawasan yang jauh daripada pancaran matahari, jadi tidak dapat menerima jumlah matahari yang banyak ataupun yalah begitu. Ada juga yang kawasannya dekat dengan matahari, lebih dekat, jadi dia lebih banyak menerima bahangan matahari. Jadi yang seterusnya perbezaan litupan awan. Jadi kalau macam di sesuatu kawasan itu dia punya litupan awan lebih tebal berbanding macam kalau di kawasan kita Khatulistiwa dia macam seimbang lah. Kadang dia tebal, kadang biru saja langit kita nampak. Jadi kalau perbezaan litupan awan itu berbeza, maka awan ini akan menghalang dari pancaran matahari untuk menembusi sampai ke bumi lah begitu. Jadi berbeza lah, kalau awan di satu kawasan itu lebih tebal, maka dia lebih kurang mendapat bahangan surya lah. Dan yang seterusnya perbezaan ciri-ciri permukaan bumi. Nah itu pun adalah salah satu faktor kenapa berbeza-beza ketidakseimbangan penerimaan bahangan matahari mengikut kawasan. Jadi kita boleh imagine semua benda begitu. Jadi kalau mau hurai, kita pikir keadaan sekeliling kita saja. Jadi senang kita mau hafal, ataupun bukan mau hafal lah, kita tengok kepada keadaan sekeliling kita. Jadi senanglah kita mau jawab soalan nanti. Oke, selanjutnya ialah 4B. Jelaskan proses yang menyebabkan berlakunya imbangan bahangan. Jadi proses yang pertama ialah proses serakan. Jadi proses serakan terbagi kepada dua. Ada dua sini saya senaraikan. Raylight, mungkin begitu cara sebutnya. Apabila size partikel lebih kecil berbanding dengan jarak gelombang, itu adalah serakan raylight. Yang kedua adalah serakan May. Apabila size partikel
sama besar berbanding dengan jarak gelombang. Nah, itu adalah serakan Me. Jadi kesannya ialah menyebabkan langit warna biru. Yang kedua ialah menyebabkan langit warna kekuningan. Jadi dia macam senja-senja lah begitu. Proses yang seterusnya ialah proses serapan. Uap air karbon dioksida dan ozon menyerap sebagian besar sinaran dan bahangan matahari. Kesannya bumi hanya menerima 47% daripada jumlah keseluruhan sinaran matahari. Jadi bahan-bahan tadi macam uap air, karbon dioksida dan juga ozon, mereka juga menyerap sebagian besar sinaran matahari sehingga bumi hanya menerima 47% saja bahangan surya. Jadi proses yang seterusnya ialah proses albedo. Darjah kecerahan permukaan bumi mempengaruhi kadar penerimaan cahaya matahari. Semakin cerah permukaan bumi, semakin banyak sinaran matahari dipantulkan semula ke atmosfera. Kesannya, kawasan bersalji hanya menerima sedikit sinaran matahari. Why? Because kalau di keadaan yang bersalji, kawasan yang bersalji itu, dia lebih redup dan dia kurang mendapat sinaran matahari sebab banyak yang menghalangi dia. Contohnya macam awan, sebab dia ada juga ice yang turun sebagai embun ataupun sebagai macam hujan lah begitu. Sebagai kerpasan, nah, lebih tepat. Oke, proses yang keempat ialah proses pantulan ataupun balikan. Tetesan air dan hablur air awan akan memantulkan semula sinaran matahari. Jadi kesannya semakin tebal awan, semakin sedikit sinaran matahari yang sampai ke permukaan bumi. Jadi kalau macam awan itu terlalu tebal, jadi yalah susahlah untuk sinaran matahari untuk tembus. Tembus memang tembus, tapi mungkin bahangannya itu lebih kurang sedikit dari yang mungkin 100% dia dari matahari dipantulkan sampai ke bumi. Tapi apabila awan menghalangi, maka hanya dalam 50% saja yang sampai ke permukaan bumi. Gitulah. Oke, kita ke selanjutnya kita ke soalan 5E. Jelaskan faktor fisikal yang mempengaruhi taburan suhu secara mendatar di permukaan bumi. Yang pertama ialah jarak permukaan bumi dari matahari. Jadi itu adalah faktor fisikal. Jadi kalau jarak permukaan bumi lebih jauh daripada matahari, maka dia akan macam kurang mendapat bahangan surya sebab terlalu jauh. Jarak bumi dengan matahari saja pun jauh. Jadi apabila jauh lagi daripada atmosfera, kawasan cahaya matahari itu jauh lagi daripada permukaan bumi, maka dia akan lebih sukar untuk mendapat cahaya matahari lah begitu, ataupun bahangan surya. Yang kedua ialah tempo siang dan malam. Macam yang saya terangkan, kalau di hemisfer terutamanya pada musim panas dan musim sejuk. Nah, di hemisfer sebab di hemisfera utara sama hemisfera selatannya akan mendapat perbezaan waktu siang dan malam. Jadi kalau di hemisfera utara pada musim panas, dia punya waktu siang akan lebih panjang gitu. Jadi kalau pada musim dingin, di hemisfera dia lebih panjang, dia punya waktu malamnya itu daripada waktu siangnya. Jadi itulah, kalau malamnya panjang maka kuranglah mendapat sinaran matahari kan. Jadi kalau waktu siangnya panjang, maka dia punya bahangan surya yang dia terima oleh bumi ada lebih banyak lah begitu. Jadi pengaruh perbezaan letupan awan, macam yang saya cakap, kalau awannya tebal maka sukarlah untuk cahaya matahari untuk menembusi awan itu untuk sampai ke permukaan bumi. Jadi kuranglah mendapat suhu secara mendatar di permukaan bumi. Di suhu itu akan mendatar saja sebab
awannya terlalu tebal. Tapi kalau awannya nipis, maka kita akan rasa macam wow, panas terlalu. Begitulah, kira-kira begitulah. Jadi pengaruh musim. Begitulah. Yang macam saya cakap, kita di bumi ini ada beberapa kawasan saja yang mengalami 4 musim. Kalau macam kita di Malaysia, kita hanya ada 2 musim, yaitu musim panas dan juga musim hujan. Jadi 2 musim saja, jangan lebih-lebih. Jadi kalau pengaruh musim, kalau macam di negara barat begitu, dorang akan mengalami 4 musim. Jadi itulah yang mempengaruhi suhu. Kalau musim panas maksudnya panaslah kawasan tersebut. Jadi kalau musim luruh mungkin panas juga cuma ada kurang sedikit. Nah, apabila kalau musim bunga begitu, musim sejuk lagi lah berlaku mungkin kurang sedikit suhu mereka. Sebab bahangan matahari kurang sampai ke permukaan bumi begitu. Jadi pengaruh badan air pula, kalau di suatu kawasan itu banyak badan air, macam ada sungai, ada kolam, ada tasik, begitulah. Jadi itu yang menyebabkan suhu menjadi mendatar. Tidak terlalu panas sebab ada sejatan. Jadi udara menjadi lembab. Jadi kita tidak terlalu rasa bahangan matahari itu. Tapi kalau macam di padang pasir, dia kurang kurang badan air. Nah, makanya di sana itu terasa macam sangat-sangat panas lah, begitu. Jadi sukar untuk mereka dalam keadaan yang sejuk. That's why mereka selalu pakai jubah. Kalau pakai jubah, mereka akan berpeluh. Jadi peluh itu lama-kelamaan akan menjadi sejuk. Jadi itulah cara mereka untuk menyejukkan badan di padang pasir. Itulah mereka selalu dalam keadaan yang bertutup, begitu. Yang seterusnya pengaruh tumbuhan. Nah, kalau letupan tumbuhannya banyak, maka bahangan surya itu kebanyakan semuanya pulang kepada tumbuhan. Nah, gitu. Jadi seperti yang kita tahu, matahari pula. Tumbuhan memerlukan matahari untuk menghasilkan makanan dan juga proses-proses tertentu dalam tumbuhan begitu. Jadi kalau kawasan itu macam kurang letupan tumbuhan macam di padang pasir, nah itulah itu dorang rasa macam suhu dorang lebih tinggi, lebih panas di sana. Jadi bersyukurlah hidup di Malaysia. Jadi yang seterusnya adalah pengaruh latitude. Jadi semakin jauh kita daripada macam darjah latitude kita lebih jauh daripada kawasan matahari, maksudnya tidak sampailah. Bukan tidak sampai juga, tapi agak kurang lah dia punya bahangan surya. Jadi itulah mengapa suhu menjadi mendatar saja di permukaan bumi. Oke. Seterusnya soalan 5B. Jelaskan kesan peningkatan suhu secara melampau terhadap persekitaran manusia. Yang pertama ialah penyakit. Jadi kalau suhu terlalu tinggi, jadi beratus untuk kita sebagai manusia untuk dapat penyakit daripada bahangan surya itu adalah tinggi. Terutamanya penyakit kulit. Jadi kadang ada juga manusia yang boleh menerima bahangan surya yang tinggi. Tapi ada juga yang tidak. Itu yang menyebabkan mereka mungkin berlaku kanser kulit, macam kusta lah begitu. Namun tidak terhadap pada penyakit saja, tapi berlaku juga kepada macam stroke haba. Jadi stroke haba ini pernah berlaku di negara kita sendiri sebelum pandemik lah. Jadi stroke haba ini berlaku apabila suhu yang melampau. Jadi hal itu yang menyebabkan suhu yang melampau boleh menyebabkan penyakit kepada persekitaran manusia. Yang seterusnya ialah gangguan aktiviti sosial. Jadi apapun aktiviti sosial yang kita lakukan, apabila suhu yang melampau itu akan menyukarkan kita. Bukan menyukarkan, tapi akan
membuatkan kita berpikir dua kali mau buat itu benda ataupun tidak. Nah, begitulah bahasa sabannya. Mau buat ataupun tidak. Sebab ada juga orang yang boleh tahan dengan bahangan surya, ada juga orang yang tidak boleh tahan dengan bahangan surya. Jadi itu sangat mengganggu aktiviti kita lah. Macam kalau kita mau beriadah begitu, ataupun kita mau bekerja di ladang di kebun kita sendiri, tapi dalam keadaannya terlalu panas, itu akan menyukarkan kita mau pergi buat ataupun tidak. Begitu. Jadi yang seterusnya gangguan bekalan air domestik. Nah, ini sudah pasti berlaku apabila bahangan surya yang diterima oleh bumi terlalu tinggi. Itu maksudnya penyejatan juga akan berlaku secara drastik. Jadi apabila penyejatan berlaku secara drastik, itu akan menyebabkan gangguan bekalan air secara domestik. Jadi apabila sejatan berlaku secara drastik, jadi air akan menjadi cetek lah. Jadi mungkin loji di kawasan kita sukar untuk menjana air, dan itu juga satu masalah. Jadi kalau bakalan air terganggu, itu memberi masalah kepada persekitaran manusia. Yang seterusnya adalah ketidakselesaan penduduk. Nah, kalau bahangan surya terlalu panas, kalau apabila bahangan surya terlalu tinggi, maksudnya keselesaan kita juga akan terganggu. Sebab kita akan menjadi kurang selesa dalam keadaan yang terlalu panas. Jadi apabila kita melakukan segala aktiviti pun, kita tidak akan selesa. Ataupun semasa kita berada di rumah, juga kalau bahangan surya tinggi, kita tidak akan selesa berada di rumah. Sebab surya ataupun suhu lebih tinggi daripada yang biasa yang kita alami. Jadi itu menjadikan kita kurang selesa untuk menjalankan aktiviti maupun kita berehat, tidurlah begitu. Nah, yang seterusnya ialah menjejaskan productivity. Jadi contohnya kalau macam kita mau menghasilkan produk, macam contohlah produk sayuran, macam pengetinan makanan. Jadi apabila suhu terlalu tinggi, bahan-bahan yang kita perlukan itu untuk menghasilkan produk tersebut akan menjadi layu. Itu kalau bahan semula jadi. Nah, jadi itu rasa macam ada kerugian lah di situ. That's why itu menjejaskan productivity. Apalagi kalau macam produk-produk seperti coklat, ice cream, of course itu akan menjejaskan productivity. Sebab mereka ini makanan, produk-produk ini adalah produk yang mudah cair. Jadi sangat-sangat mengganggu lah, menjejaskan bagi productivity. Dan yang terakhir ialah peningkatan kos sara hidup. Why? Apabila suhu melampau. Yang pertama ialah penggunaan mungkin penghawa dingin. Yang kedua mungkin kipas. Kipas tidak kisahlah kipas siling kah ataupun kipas duduk kah. Jadi apabila itu berlaku, mungkin kita terpaksa membayar bil elektrik yang terlalu tinggi sebab kita menggunakan terlalu banyak. Mungkin setiap hari, mungkin setiap masa. Setiap masa kalau kita di rumah mesti kita pakai. Jadi bil tidak mustahil bil akan melambung lah begitu. Jadi mungkin kita juga terpaksa membeli air mineral daripada kedai. Sebab mungkin gangguan bekalan air domestik. Mungkin kita cukup untuk minum, untuk memasak, begitulah. Itu yang dapat saya bayangkan lah apabila suhu yang melampau yang memberi kesan apabila peningkatan kos sara hidup berlaku apabila suhu yang melampau berlaku. Itu adalah salah satu kesannya. So that's it. Thank you for your attention.